Peguam Siti Zabedah Kassim atau dikenali Siti Kassim memohon maaf kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad kerana mendakwanya memakai jam tangan jenama mewah berjenama Rolex. Minta maaf Ustaz sebab saya memang salah, cap Siti Kassim menerusi akaun Twitter. Dia merujuk ciapan menerusi akaun Twitter milik Idris yang memaklumkan jam dipakainya itu adalah jenama buruj yang telah lama digunakannya bagi memudahkan dirinya untuk mengetahui waktu solat dan arah kiblat. Boleh solat kat mana-mana dalam pejabat yang baru masuk pun boleh sebab senang nak tentukan arah kiblat, jelas Idris. Idris berkata demikian sebagai mengulas ciapan Siti Kassim yang mendakwa beliau memakai jam tangan berjenama Rolex. Menerusi tangkap layar daripada Twitter Siti Kassim, peguam itu meminta pengikut laman sosialnya memeriksa jam tangan Rolex dipakai Idris.